Malaysia kini berdepan gelombang Omicron sepenuhnya. Kadar kebolehjangkitan COVID-19 dalam negara pada paras 1.2. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Zahira Mohd Razi dalam Utama 9 Malam. Malaysia kini sudah sepenuhnya berdepan dengan gelombang varian Omicron. Sebuah itu, Menteri Kesihatan Hairi Jamaluddin menerusi Twitter rasminya menggesa kira-kira 1 juta warga emas yang belum menerima dos penggalak untuk berbuat demikian. Beliau sekali lagi mengulangi bahawa tujuan utama vaksin COVID-19 adalah bagi mengurangkan keseriusan gejala. Kenyataan itu disokong pengarah Institut Kemahiran dan Perubatan UMS, Dr. David Pereira, menerusi laporan terbaru kepada Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Embas. Laporan itu menyebut Omicron kini menggantikan Delta sebagai varian yang dominan dalam penularan COVID-19 di negeri itu. Kadar pengesanan kes positif Omicron daripada data pemerhatian yang dilakukan dari 3 hingga 26 Januari lalu telah mencapai 78%. Susulan itu, ahli kumpulan penasihat vaksin COVID-19 Sarawak berkenaan turut menasihatkan individu yang belum mendapatkan dos penggalak agar segera berbuat demikian. Mengulas mengenai peningkatan kes wabak dalam negara, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menjangkakan ia boleh mencapai 22,000 kes menjelang pada akhir Mac. Ini berdasarkan kadar kebolehjangkitan R0 negara berada pada paras 1.2. Bagaimanapun, menurut beliau, jangkaan tersebut boleh dielakkan jika masyarakat bertanggungjawab dan mematuhi garis panduan kesihatan awam dan sosial. Selain itu, vaksinasi dan suntikan dos penggalak juga boleh mengurangkan penularan serta menurunkan R0 kepada kurang daripada 1. Setakat semalam, polis Perlis merekodkan R0 tertinggi iaitu 1.49, diikuti Sabah 1.41, Putrajaya 1.29, Kedah 1.22, manakala Pulau Pinang dan Sarawak merekodkan 1.17. Tan Sri Dr. Nur Hisham memaklumkan 99.24% atau 10,012 daripada keseluruhan 10,089 jangkitan baharu adalah kategori 1 dan 2. 77 kes atau 0.76% lagi kategori 3, 4 dan 5. Selangor merekodkan jumlah kes tertinggi iaitu 2,549, diikuti Johor 1,582 dan Sabah 1,285. Sementara itu, sebanyak 6,460 kes sembuh direkodkan hari ini, menjadikan jumlah kumulatif pesakit pulih 2.812 juta orang. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak di Kelantan dijangka bermula Ahad depan. Ini dinyatakan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, Datuk Dr. Zaini Hussein. Selain melalui aplikasi MySejahtera, proses pendaftaran vaksinasi kanak-kanak juga dibuat melalui borang yang diedarkan pihak sekolah untuk mendapatkan kebenaran ibu bapa. Mengikut data Jabatan Perangkaan 2021, populasi kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun di Kelantan adalah kira-kira 219,000 orang. Apa dia kejayaan yang pertama kerajaan kita? Kita ingin menstabilkan keadaan politik yang berkecamuk. Buat pertama kali, satu bentuk persahaman hatta dengan pembangkang. Melangkawi, merentas sempadan kepartian dengan duduk bagi agenda-agenda kepentingan bersama bagi rakyat. Sudah berjaya atau belum? Alhamdulillah sudah berjaya. Sudah banyak perkara-perkara dilakukan dalam di parlimen dan luar parlimen. Dalam kerajaan, formulasi bajet, pemindaan kepada undang-undang,
walaupun asalnya ketidakstabilan dan kepelbagaian. Tan Sri Anwar Musa. Berita seterusnya. Impian wartawan cilik adik Muhammad Haziq Muhammad Ashraf dari Bukit Selambau, Sungai Petani Kedah ingin bertemu dan menemu ramah Perdana Menteri menjadi kenyataan. Siang tadi, kanak-kanak berusia 12 tahun itu dipertemukan dengan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di sebuah hotel di Alustar dan diberi kesempatan menemu ramah pemimpin nombor satu negara itu. Dalam sesi tersebut, antara pertanyaan Muhammad Haziq adalah mengenai perancangan Perdana Menteri jika diberi peluang meneraju negara 10 tahun lagi. Datuk Seri Ismail Sabri ketika menjawab soalan itu berharap dapat menghapuskan kemiskinan serta miskin tegar menjelang 2025 selain akan membawa negara ke arah neutral karbon. Perdana Menteri kini berada di Kedah untuk menghadiri mesyuarat Majlis Pihak Berkuasa Pelaksanaan Koridor Utara dan merasmikan projek Kedah Rubber City di Kuala Nerang esok. Usaha kerajaan mengimport daging dan telur dari luar negara adalah bersifat sementara. Langkah itu dibuat sehingga bekalan bahan mentah itu di pasaran kembali stabil. Demikian menurut pengerusi Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan, FAMA, Datuk Muhammad Fasih Muhammad Fakih. Namun beliau mengingatkan pengusaha tidak menaikkan harga bahan mentah tersebut. Kerajaan telah mengambil tindakan yang sewajarnya dan hari itu Menteri Datuk Ronald Kindi itu pun telah ambil tindakan yang mana telah mengimport ya, buat sementara ni lah. Jadi jangan bimbang kepada pengusaha-pengusaha di Malaysia ni ya, kerana import sementara. Apabila besok keadaan pengeluaran ayam dan telur ni dah meningkat balik, kita akan stop lah ya. InsyaAllah ini akan berlaku dan saya mengharapkan kepada pengusaha-pengusaha ayam yang ada telur tu dengan harapkan janganlah menaikkan harga sewenang-wenangnya, ikutlah pasaran biasa. Datuk Muhammad Fasih Muhammad Fakih. Sudah tiba masa syarikat-syarikat insurans memperluaskan bidang perniagaan, iaitu memberi penekanan kepada skim perlindungan perniagaan. Jelas Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar, ini memandangkan kejadian bencana alam yang berlaku baru-baru ini menyebabkan usahawan mengalami kerugian teruk tanpa sebarang perlindungan insurans. Sebab sekarang ni kita tahu keadaan macam-macam boleh berlaku. Kalau kita dapat kalau insurans dan boleh dapat memikirkan mengembangkan lagi daripada dia punya sektor-sektor untuk jual insurans kepada syarikat, kepada usahawan, saya ingat itu amat baik sekali. Saya percaya dah ada bencana alam banjir yang berlaku dan berbagai bagian lagi bencana, jadi mungkin dah sampai masa usahawan dia mula fikir bukan saja nak beli kereta, nak lindung kereta saja, tapi juga permis-permis perniagaan dan juga alat-alat yang lain. Menurut Tan Sri Noh, dengan adanya skim tersebut, golongan usahawan mampu membina semula perniagaan menerusi pembiayaan perlindungan yang dibeli. Dalam perkembangan lain, RTM bercadang mewujudkan pasukan sukarelawan tindak balas kecemasan pertahanan awam atau CDERT kerjasama dengan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM itu bagi memastikan berita berkaitan bencana dapat dilaporkan dengan pantas dan tepat. Ke arah itu, Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Ruslan Cik Daud berkata pihaknya sudah pun berhubung dengan APM wilayah persekutuan bagi menyatakan hasrat tersebut. Ia juga diperluas ke peringkat negeri-negeri. Kita wujud SIDET RTM. So, SIDET RTM ini akan berada di lokasi bersama-sama dengan agensi tersebut. Dalam masa yang sama, kita juga ahli ataupun ahli sukarelawan APM, dan dalam masa yang sama, kita juga adalah pelapor ataupun penyampai berita. So, kita dapat maklumat di lokasi tersebut. Yang mana tempat-tempat tertentu mungkin orang tak boleh masuk, kita boleh masuk sebab kita juga anggota APM. Datuk Cik Ruslan Cik Daud. Kehadiran 100% kapasiti penonton pada Grand Prix GP Motosikal Malaysia 2022. Itu harapan yang disuarakan Ketua Pegawai Eksekutif Litar Antarabangsa Sepang SIC Azhan Syafriman Hanif
Bagaimanapun pihaknya akur, hasrat tersebut hanya boleh dicapai sekiranya negara bertukar kepada fasa endemik pada tarikh perlumbaan dari 21 hingga 23 Oktober. Beliau menjangkakan status GP Malaysia akan hanya diketahui dalam tempoh 2 bulan akan datang. Ini memandangkan kerajaan masih menilai permohonan mereka untuk menganjurkan perlumbaan itu. Sebagai rekod, acara berkenaan dibatalkan untuk 2 tahun berturut-turut pada 2020 dan 2021 berikutan pandemik COVID-19. Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Fadi Uthman dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak secara jumpa terus di PPV. Lindung diri untuk lindung semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.